Malam hari Isnin berlaku kejatuhan besar-besaran pasaran saham. Uh, benda ni bermula dekat Jepun lah sampai trigger circuit breaker. Circuit breaker tu adalah satu litar pintas pasaran saham ditutup jika berlaku kejatuhan saham ataupun indeks melebihi certain percentage. Jadi dia tengok rules and regulation pasaran-pasaran saham yang ada lah. Orang pelik lah. Apakah sebab-sebab yang membawa kepada kejatuhan pasaran saham hampir di seluruh dunia ni? Sebab daripada Jepun tu bergerak pergi ke South Korea lepas tu Malaysia pun jatuh semalam tak silap menjelang market tutup semalam lebih kurang 70 ataupun 75 mata kejatuhan pasaran saham dikatakan kejatuhan semalam untuk bursa Malaysia telah melesapkan kenaikan sebanyak 3 bulan sebelumnya jadi apakah punca-punca yang ada ni macam indeks dekat Jepun telah berlaku kejatuhan sebanyak 12.4% dalam masa sehari dan Malaysia pun tak terlepas di mana KLCI telah turun sebanyak 4.63%. Kenapa semua ni terjadi? Ada beberapa sebab yang dikatakan adalah punca kepada kejatuhan pasaran saham ni. Yang pertama di mana dia kata Bank Jepun telah membuat kejutan di mana dia telah menaikkan kadar faedah yang lebih tinggi daripada jangkaan. Biasanya naik berapa persen dia tapi dia umumkan naik banyak terus. Orang mula panik lah dan mula menjual saham-saham Jepun. Antara berita yang saya baca Masayoshi ya, eh, dia yang buat softbank ni di mana softbank ni dia melabur dalam startup-startup terutamanya dalam bahagian teknologi lah telah membuat penjualan ataupun dia nak kurangkan pegangan-pegangan saham dia tu semua antara berita-berita yang turut menyumbang kepada kejatuhan pasaran saham yang kedua pula Amerika dia telah umumkan yang mana kadar pekerjaan dia unemployed rate dia telah meningkat jadi laporan pekerjaan dia tak bagus orang risau ekonomi akan merosot ada seorang ahli ekonomi ni nama dia Sam telah membuat satu formula jika jumlah pekerjaan ataupun unemployed rate orang yang tak dapat pekerjaan tu atas sedikit je daripada mungkin purata selama satu tahun yang lepas ke apa itu sebenarnya adalah petanda sudah pun berada dalam recession jadi senang cerita Sam's rule ni dia kata kalau unemployment rate yang mana benda tu berdasarkan kepada purata 3 bulan kalau purata 3 bulan tu hanyalah half point dia daripada lowest point masa tempoh 12 bulan ke belakang maka ekonomi tu dah masuk ke dalam recession walau bagaimanapun ahli ekonomi tu bila dia tanya semula tentang apa yang berlaku sekarang ni dia kata ke arah tu lah tapi belum nampak dah berada dalam recession dalam masa yang sama ada juga beberapa poin-poin penting iaitu antaranya syarikat teknologi dalam sektor teknologi banyak yang umumkan mereka kerugian contohnya seperti Intel Amazon melaporkan yang keuntungan mereka berkurang dalam masa yang sama ada yang ...yang menyebutkan berita di mana Nvidia ni... ...ada masalah pula dengan chip AI mereka yang baru. Itu poin yang ketiga. Poin yang keempat. Warren Buffett antara pelabur saham yang terkenal... ...dikatakan telah menjual saham Apple dia. Telah mengumpulkan satu longgokan cash lah. Apakah reason dia jual? Apakah tujuan dia mengumpulkan satu timbunan cash? Adakah dia menjangkakan bahawa pasar saham akan merudum... ...dan bersedia untuk persiapkan bulat untuk dia labur pada waktu yang strategik itu masih menimbulkan tanda tanya lah. Dalam masa yang sama berkaitan dengan geopolitik, konflik geopolitik yang ada dekat dunia sekarang ni Israel, Gaza, Yemen, Iran, pembunuhan Ismail Haniyeh, Russia pun memang dah lama Russia dengan Ukraine tapi ada juga Russia pun menyumbang kepada menghantar bekalan senjata pula kepada Iran dan sebagainya. Memang ada risiko perang lah yang akan berlaku di Timur Tengah. Okay, mungkin ada kerisauan yang menghala ke arah uh, Perang Dunia Ketiga lah. Ada beberapa pendapat lah berkaitan dengan ini Ada yang pakar kata benda ni mungkin adalah satu proses pengambilan untung sahaja. Banyak yang risau tentang masa depan ekonomi. Itu adalah berita-berita yang berlaku lah bila sebut pasal semalam ni, saya pun terlibat sama lah. Boleh kata beberapa saham saya jual banyak jugalah semalam. Dan sebelum semalam tu lebih kurang hujung bulan 6. Sebab waktu hujung bulan 6 atau pertengahan bulan 6 pun berlaku juga kejatuhan uh, untuk indeks IBM KLCI. Cuma lepas bulan 6 tu, lepas dia jatuh rupanya dia rebound balik. Dan lepas dia rebound balik, dia jatuh balik lah. Dan jatuh kali ni lebih teruk dan terlalu cepat dan laju. Kisah saya tu kalau yang dah baca adalah bagaimana saya uh, adalah tunjuk paper loss tu sampai rm ringgit. Ada klien tanya, rugi RM100,000 tapi masih relax. Saya pun beritahu lah. antara sebab ni adalah satu sebab saya pun sekarang ni tengah banyak benda lain juga. Saya tengah fikir dan mungkin tengah buat. Ada melatih intern. Dalam masa yang sama saya latih intern, saya juga tengah belajar juga lah. Language baru. Cuba nak ubah suai ataupun upgrade app MySum yang sekarang ni kepada app yang baru. Masih dalam proses tapi ada progress dan benda tu memakan masa lah. Jadi tak sempat sangat nak tengok betul-betul market ke apa dan sebagainya. Yang kedua duit tu bila kita melabur saham kita letak duit yang memang bukan untuk kita guna pakai seharian lah. duit tu adalah duit lebihan tak adalah kita sembrono nak membakar duit tu. Memang sakit juga tetapi saya tegaskan sekali lagi setiap kali anda nak beli saham tu anda kena dah ada strategi ataupun trading plan lah. sejauh mana anda sanggup loss lah dalam saham sejauh mana anda faham teknik yang anda gunakan. Sebagai contoh antara teknik yang saya dah gunakan adalah menggunakan indikator jerung. Dalam nak menggunakan teknik jerung ni, kita percaya adanya penggiliran counter. Ada saham-saham yang jatuh akan naik semula. Saham mana yang dah naik banyak tu, itu mungkin adalah target utama kita lah untuk kita jual lah saham-saham tersebut. Tapi adakah tindakan saya semalam menjual saham-saham yang saya ada yang untung adalah satu tindakan yang betul. Kalau kita tengok pada hari ni, market rebound semula. Kalau ikutkan, tak tepatlah saya jual semalam. Kenapa saya tak tunggu dan saya jual hari ni berbalik kepada tu saya ceritakan juga di mana saya tak dapat nak agak 100% pun apa yang akan berlaku untuk esok ke lusa ke apa yang kita boleh buat adalah kita mengkaji kemungkinan yang ada kita cuba bertindak lah mengikut kita punya analisis itu pun saya tak jual semua saya jual mana yang untung kita dia bila kita dah jual saham yang untung tu maka kerugian portfolio tu makin bertambah besar lah sebab sebelum ni saham yang untung tu ada dalam portfolio dan mengurangkan kerugian bila kita jual saham yang untung tu berserta dengan profit dia maka loss tu memang nampak loss lah. Memang amount tu banyak akan tetapi sebenarnya kalau dulu-dulu pun amount loss RM5,000 sebagai contoh pun dah kira banyak untuk saya kalau dalam portfolio tu. Sebabnya waktu tu modal kita pun memang kecil dan mungkin waktu tu pun saya pun memang harapkan income doktor lah sebagai contoh kan kita pun tak ada sumber pendapatan lain apa semua. Tu pun akan menghasilkan emosi yang dahsyat jugalah tuan-puan Senang cerita dalam proses Dalam dah bertahun-tahun Saya jadi remizer ni Dah ada buat syarikat overhead Sampai RM110,000 sebulan Ada waktu tu sampai RM200,000 lebih sebulan Amam tu kita pernah nampak lah Kerugian ataupun duit keluar masuk tu Itu pun mungkin sedikit sebanyak Membawa kepada uh, Macam mana kita nampak benda ni Taklah terlalu stres Tetapi memang satu benda yang perlu dihadapi lah Belum lagi cerita tentang Macam mana satu IPO tu kita dapat Time kita dapat banyak tu lah time tu yang jatuh mendadak tak silap sampai jatuh RM70,000 lebih kurang kerugian untuk satu IPO tu dan hari ni kita boleh lihat semula lah di mana Jepun telah naik semula setelah kejatuhan semalam jadi saham Jepun naik mendadak mungkin satu apabila berlaku kejatuhan yang mendadak akan ada berlaku rebound dan dikatakan indeks Nikkei ni melonjak 8% selepas jatuh teruk semalam memang macam roller coaster pasaran Asia nampaknya menarik nafas lega mungkin pelabur stabil sikit lah emosi dia. Siapa yang beli semalam agaknya memang hari ni dah boleh untung lah. Okay. Kemudian dikatakan yang yen ni telah naik semula sedikit berbanding dolar Amerika Syarikat. Ada berita lain yang mana memang Amerika Syarikat mungkin akan potong kadar faedah dia. Merendahkan lagi dia punya interest rate. Kesan daripada dia nak merendahkan interest rate ni adalah dia akan membuatkan pinjaman jadi lebih murah. Tapi mungkin katanya kena tunggu sampai September. Okay. Jadi harga minyak naik sikit tu pun satu benda yang confusing juga ada yang kata harga minyak pun tak jatuh teruk sangat tak naik sangat dia macam tak relate sangat dengan geopolitik sama juga macam harga emas harga emas katanya biasanya emas naik waktu ekonomi tak stabil tapi kali ni macam lain macam pula sikit mungkin juga orang jual emas untuk tutup kerugian yang lain Baru-baru ni kawan saya telah join satu grup ni. Grup tu macam berkaitan dengan IPO. Di mana dia telah dihubungi oleh seseorang mengatakan dia daripada M+. Dia siap bagi tahu nama penuh dia, nombor akaun CDS dia berapa. Saya pun pilih eh, oh okey lah. Eh. Kawan saya bagi tahu dia tak ada bagi tahu client code. So sama ada data tu bocor di mana, site M+ ke site bursa ke, tu masih dalam tanda tanya lah. Jadi dalam grup tu setiap hari ada training, ada talk, ada mengajar dan dia siap promote app dan app tu memang ada letak dekat Apple Play Store, Google Play Store lah dan dalam app tu sendiri boleh nampak portfolio kawan saya tu nampak pergerakan berdasarkan harga semasa naik turun-naik turun. Dia dah tengok ok syarikat mana ni yang buat bila dia nak transfer duit ke dia akan tengok juga akaun tu. Bukan akaun personal tuan-tuan tetapi akaun syarikat mula-mula dia labur lah RM1000 dapat naik jadi RM3000 dan dia berjaya keluarkan duit tersebut. Jadi bila dah berjaya keluarkan makin kukuh lah dia punya keyakinan terhadap syarikat ni Group Pantheon eh? Dimensional Betul ada yang memang berjaya withdraw Fuh, oh, dahsyat tuan, tuan Saya dengar saya macam Okay, satu akaun syarikat bukan akaun individu Memang app tu app yang cantik design dia Dia kita tahulah kalau cikai-cikai punya scammer ni Dia kalau app tu nampak clean, nampak kemas Betul-betul effort tuan, tuan Kemudian bila dah masuk dalam tu Tengok pula kita punya detail, portfolio apa semua Dah dapat pula duit pulangan Dia trigger rasa nak top up lagi Benda tu digit kalau kita labur seribu lebih boleh dapat tiga ribu macam mana kalau kita labur lebih banyak akan dapat lebih banyak nak dijadikan cerita dia siap dah labur sampai enam puluh ribu ringgit apa no, duit dalam tu waktu dia call saya dia first kali sebelum dia cerita ni dia kata ada orang hubungi dia ajak masuk dalam grup kata daripada M terus saya cakap tu scammer waktu tu dia macam eh ya ke alamak dan dia decide nak transfer tu bukan selepas beberapa jam orang tu act dia dalam grup dan dia dengar penerangan apa semua lepas sebulan Okay, dia dah ada dalam grup tu dia tengok buat due diligence cuma ada lah beberapa benda yang macam tak tahu kan sebagai contoh nak kena tengok account dekat Semak Mule dia macam ni lah dia dah, dia dah buat report polis apa semua tapi masalahnya bank pun tak boleh nak bekukan ataupun beritahu transaksi tu pergi mana apa semua sebab itu adalah private and confidential lepas tu pula katanya lagi bila dia cuba buat kajian sendiri cuba untuk tangkap scammer ni bila dia dapat info baru ke dia pergi kepada pihak berkuasa pihak berkuasa sarankan dia oh dia tak boleh macam ni prosedur dia kena buat report baru tambahan jadi ada yang birokrasi-birokrasi ni juga mungkin membawa kepada kesusahan yang scammer ni boleh ditangkap lah saya pernah kena dia ajak Shopee job ke apa ke untuk like-like Instagram nanti dapat upah. So mula-mula tu saya buatlah job yang dia bagi tu dapatlah RM10 ke RM20. Lepas dah dapat tu saya terus block lah dia punya WhatsApp number ke apa. Cuma saya agak risau juga sebab saya bagi nombor akaun bank saya lah kan. Saya pernah juga dipanggil ke pejabat polis Melaka antara nasihat dia kita bagi tak nombor akaun. Sebagai contoh memang orang yang menyamar sebagai saya ni so far tak ada masalah lagi sebab bukan dia orang masukkan ke dalam akaun bank saya. Elak aiklah delay baik lagi-lagi orang call ke apa ikut route yang betul pastikan syarikat tu bila deal dengan duit ni memang kena tengok adakah syarikat tu berdaftar dengan bank negara ataupun tidak kemudian account yang buat transaksi tu account yang kita nak berurusan tu account tu betul ke account syarikat ataupun account camera ke keldai ke dan sebagainya kadang-kadang golongan -kadang, profesional dah buat due diligence ke apa ke ada juga loophole dan akibatnya kena scam ada juga yang macam kes pelaburan emas ke dan sebagainya ada modus operandi yang kita kena aware So sebenarnya kena berhati-hatilah Sebagai contoh ada saya tengok satu app tu Dia boleh stream movie-movie uh, terbaru Tak payah bayar Percuma Oh dahsyat Tapi kalau nak install Kena install melalui third party lah ya? uh, Bukan melalui Google Play Store Anda nak cuba tu uh, Risikolah risiko masing-masing lah